وَالَّذِينَ هُمْ مُحْسِنِينَ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ مُحَمَّدٍ أَشْرَفِ الْمُرْسَلِينَ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ السَّلَامُ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَةُ اللَّهِ وَبَرَكَاتُهُ. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Yang dikasihi Yang Amat Berhormat Datuk Seri Utama Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak, Perdana Menteri Malaysia. Dan yang amat berbahagia Datuk Seri Rosmah binti Mansor. Yang dikasihi Yang Dipertua Dewan Negara, Yang Berhormat Menteri-Menteri Kabinet, Yang Berhormat Yang Dipertua Dewan Undangan Negeri, Yang Berhormat Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, pemimpin-pemimpin ketua-ketua jabatan peringkat kustuan dan juga negeri, pemimpin-pemimpin parti komponen Barisan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan para hadirin yang saya hormati sekalian. Bersyukur kita kepada Allah SWT kerana pada pagi ini kita dapat bersama-sama berkumpul dalam satu majlis.